Apa kau anak dara pakai inai? Jawabnya, asalnya boleh anak dara pakai inai. Yang tak bolehnya, bila keluar tunjuk pada laki-laki ajnabi. Sebab inai-inai ni, dia kuku periasam. Nampak? Yang memikat kaum lelaki. Pakai merah-merah jari pada tangan. Jadi kalau pakai inai anak dara, kata ulama' haram, iaitu kait dengan tubik luar. Kalau dok tubik luar, tidak haram. Jadi dia buat dah inai, pakai cap kuku dah, nak tubik luar, dia kena pakai sarung tangan. Neh, yang boleh untuk suami. Neh, cap kuku hak moden tu, hak Anita Sarawak pakai, hak gelik-gelik tu, boleh pakai dalam Islam. Cuma nak mandi junub, nak wuduk, wajib kena buang dengan remover dia. Kalau tak buang, tak sah. Nampak? Hak Dr. Masyidah kata, tak wajib buang kerana maaf. Ini pakai yang perempuan, hak tu salah. Yang ulama kata, boleh pakai aje, tapi wajib buang, nak ambil wuduk. Dia kata, tak wajib buang. Tak wajib buang, memang tak sah wuduk. Neh? Domeh, apa? Acak kuku macam tadi. Ya? Bulu mata pelesu, kuku merah pula. Oh, nampak muda selalu. Nah, agak puas. Tapi tak, dengar saja anggut dah buat sekarang. Nah, dia duduk di cara tu, dia tu umur 48 dah. Kembang katung pula. Nah, rambut pun serebel macam tu pomo siang. Nampak tak, mandi tu duduk, tekok-tekok kelaring. Atas kelopok ni bukan sedon, nyong ngecik bekas baru tadi. Dia tu lelaki tengok pun, dah sting. Nah, tu yang tu lelaki makan keluduk semua. Kedah orang bujang. Nah, pasal kedah comel. Minum bang. Nasi apa bang malam ni? Oh, sedap ah. Nak di rumah. Hei, siap dah nasi, hei. Di rumah. Nah, tu main kedah tu lelaki.